Assalamualaikum Hari ini kita sambung lagi dengan projek power box untuk camper van Fokus kita pada hari ini adalah pemasangan pada bahagian output Yang mana kita akan pasangkan output AC dan output DC Untuk output DC kita ada secret letter port dan juga output USB Type A dan Type C Selain pada itu kita akan pasangkan juga dengan voltmeter untuk kita monitor voltage bateri yang ada dalam power box ni. Fokus utama video ni sebenarnya adalah untuk share dengan tuan-tuan cara untuk buat wiring dengan betul dan selamat menggunakan fuse block. Dan saya akan sharekan juga cara untuk buat pemilihan kabel yang betul untuk pastikan wiring yang kita nak buat ni selamat untuk kita gunakan. Selesai pemasangan ni nanti, kita akan cuba untuk hidupkan peralatan elektrik yang menggunakan 12V DC dan untuk hari ni kita ada heater 12 volt, rice cooker 12 volt dan peti ais yang menggunakan 12 volt DC. Yang ni adalah bahagian hadapan ataupun pintu untuk power box ni. Dekat pintu ni kita akan pasangkan yang pertama dua ventilation hole untuk pengudaraan supaya dalam box nanti tak terlalu panas, udara boleh keluar dan udara boleh masuk. Kemudian tiga AC outlet socket untuk plug 3 pin dan untuk ni kita gunakan UK type outlet socket kita ada lagi base plate untuk USB output socket dan juga cigarette lighter port kita akan pasang dekat sini ok bagi tuan-tuan yang baru jumpa channel ni ataupun baru tengok video ni, ni sebenarnya bukanlah video yang pertama. Untuk projek ni memang ada video-video sebelum ni saya dah ceritakan tentang solar panel, saya ceritakan tentang saiz kabel, cara nak buat sambungan. Dan sebelum ni pun saya dah buat video tentang basic untuk sistem kuasa solar ni. Jadi kalau untuk tuan-tuan nak buat power box ni tak ada masalah. Video semua memang dah ada-dah, tuan-tuan boleh tengok dekat channel Akopori dan DIY Malaysia. Dan saya akan letakkan juga link dekat bawah dekat video description. Semuanya dah ada. Lubang untuk AC outlet socket ni pun dah siap Sudah tebuk dengan menggunakan hole saw ni Dan tentang saiz hole saw ni bergantung kepada model AC outlet socket yang tuan-tuan gunakan Sebab saiz ni tak sama Jadi untuk tentukan saiz lubang ni Tuan-tuan dapatkan dulu AC outlet socket ni Kemudian baru dah tengok saiz lubang yang sesuai Dan saya ni pun Lubang saya tebuk ni besar sedikit dari sepatutnya Jadi lebih mudah untuk kita pasangkan nanti AC outlet soket ni saya dah skrukan pada kita punya pintu untuk power box ni dan begitu juga dengan base plate untuk USB output dan juga cigarette lighter port. Dan tentang AC outlet ni sebenarnya tak ada limit berapa banyak yang kita nak pasang tapi kombinasi ni tak mestilah tak lebih daripada 2000 watt. Katakanlah macam ni kita pasang 1 2 3 bila kita gunakan kita kena pastikan kalau kita guna ketiga-tiga ni power yang kita guna power yang kita draw tak lebih daripada 2000 watt. Sebenarnya maksimum output power yang kita boleh draw daripada AC outlet socket tu adalah bergantung kepada kita punya inverter. Sebagai contoh untuk inverter ni maksimum AC output power adalah 2000 watt. Jadi AC outlet socket kita kita tak boleh draw lebih daripada 2000 watt. Dan untuk inverter ni Dekat sini pun kita ada lagi 2 outlet soket menggunakan universal plug Dekat sini pun masih boleh guna Jadi total untuk power box ni kita ada 5 AC outlet soket Untuk DC output ataupun DC outlet Dekat sini kita ada 4 cigarette lighter port Sebab sekarang ni kebiasaannya untuk dalam camper van dalam RV ni Banyak peralatan elektrik yang kita gunakan menggunakan cigarette lighter port Jadi dekat sini kita ada 4 cigarette lighter port Dekat sini kita ada 2 untuk USB dua USB Type C dan dua USB Type A. Dan dekat sini ada voltage meter untuk monitor voltage bateri dan yang ni adalah switch untuk on dan off kan meter ni. Meter ni pun dia akan menggunakan power juga. Jadi semasa kita tak nak tengok ataupun kita tak gunakan meter ni, kita boleh off kan dekat sini. Dan sama juga dengan DC output ataupun DC output ni, kita boleh letak berapa banyak yang kita nak. Tapi kita kena pastikan saiz kabel yang kita gunakan mestilah bersesuaian. Dan untuk keselamatan, bahagian DC output ni kita akan buat sambungan melalui DC fuse block ni. Untuk outlet socket ni semua kita dah pasangkan, untuk AC outlet kita dah ada 3 kat sini, kemudian USB 2 dan 4 cigarette lighter port dan ni voltage meter untuk bateri. Jadi kita tengok pula untuk wiring. Dekat belakang ni saya dah pasangkan dengan 6-way DC fuse block. 6-way maksudnya kita boleh buat 6 sambungan kepada load Daripada fuse block ni. Dan dekat fuse block ni saya dah pasangkan 5 fuse 20M dan 1 fuse 5M. Fuse 5M ni adalah untuk sambungan kepada voltage meter dan 4 untuk fuse 20M ni adalah untuk cigarette data port. Maksudnya setiap cigarette data port fuse dia berasingan. Ini 20M, 20M, 20M dan juga 20M. Kalau dalam kereta kita, cigarette data port maksimum fuse adalah 15M. Tapi untuk aplikasi ni sebab kita akan gunakan kabel yang lebih besar daripada kabel yang ada dalam kereta kita, jadi saya boleh gunakan fuse yang lebih besar. Untuk sambungan daripada DC fuse block kepada cigarette lighter port ni, saya akan gunakan kabel 12 AWG. Dan untuk kabel 12 AWG ni, pada kepanjangan 4 meter, maksimum current yang boleh dia bawa atau current yang boleh lalu dekat kabel ni adalah 20A pada panjang 4 meter. Tapi kalau tuan-tuan tengok dekat sini, jarak ni memang terlalu dekat. Jadi kalau kita gunakan kabel yang sama juga, bermaksud lebih banyak karen yang boleh lalu dekat kabel ni dan sambungan kita ni adalah lebih selamat. Semakin panjang kabel, semakin tinggi rintangan dan nilai karen yang boleh lalu dekat kabel adalah semakin rendah. Kalau kita guna juga untuk karen yang tinggi, kabel akan jadi panas dan kabel akan terbakar. Untuk kita buat sambungan yang kukuh, sambungan yang solid pada fuse block ni, kita kena gunakan kabel lug. Dan kabel lug yang saya gunakan ni adalah AC6-6. Walaupun AC6-6 ni adalah untuk kabel 10AWG, kabel yang lebih besar, tapi saya masih boleh gunakan lug ni sebab core yang dalam kabel 12AWG ni memang sangat besar dan tak jauh beza dengan 10AWG. Jadi saya masih boleh gunakan lug yang sama Cuma kena pastikan kita kena krim betul-betul sampai rapat dengan menggunakan krimper macam ni. Untuk sambungan kabel, saya dah buat sambungan kabel untuk cigarette lighter port. Ini semuanya positif, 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 positif. Dan untuk sambungan positif, kita sambungkan kepada terminal fuse block ni. Dekat yang terminal yang ada fuse. Dah siap wiring untuk bahagian DC. Dan untuk wiring DC ni, walaupun tuan-tuan nampak banyak kabel berserabut macam ni. Tapi sebenarnya untuk wiring di sini paling mudah Kita cuma ada positif dan juga negatif Dan setiap kita punya output ni Dekat circuit lighter pun ada negatif positif USB pun ada negatif positif Untuk voltmeter ni pun ada negatif positif Cuma dekat sini kita letak switch Kabel merah ataupun kabel positif ni akan lalu dekat switch dulu Kemudian akan sambung dekat terminal block Cuma tuan-tuan kena ingat dekat terminal block ni Kita ada sambungan ataupun terminal positif dan juga negatif yang ada fifth ni semuanya positif Dan di bawah sini adalah negatif Ini pula adalah main negatif Dan yang ni pula main positif Untuk main negatif dan main positif ni Kita sambungkan kepada kabel yang lebih panjang Dan kabel ni nanti kita akan sambungkan dekat terminal block Yang ada dekat dalam kotak tu Ataupun dekat dalam kita punya power box Wiring ni memang simple saja Walaupun nampak macam berserabut Tapi mudah kita nak faham wiring di sini Positif sambung dengan positif Negatif sama dengan negatif. Itu saja. Sekarang yang tinggal adalah untuk wiring pada bahagian AC. yang wiring untuk AC ni sama macam tuan-tuan buat extension plug. Kita akan loop saja. Pada yang ni, loop sini. Loop sini. Dan dia akan keluar tiga kabel. Sambung dekat inverter. Untuk main kabel positif dan negatif dekat fuse block ni. Saya gunakan kabel 8AWG. Dan untuk kabel 8AWG ini, maksimum current untuk panjang 1 meter adalah 120M. Jadi, saiz kabel ini pun dah mencukupi lebih dari keperluan kita. Untuk output soket DC dan juga AC ni kita dah selesai pasangkan kabel. Yang DC saya dah pasangkan tadi, kemudian saya dah pasang juga untuk AC output. Untuk AC output ni saya gunakan 3 core cable 2.5 mm dan untuk sambungan untuk 3 AC output soket ni kita looping saja sama macam tuan-tuan buat extension dekat rumah lah dan kabel nanti pada hujung ni kita akan sambungkan pada inverter dan yang ni kita akan sambungkan kepada terminal block ataupun sambungan kepada bateri tapi dekat dalam power box tu nanti kita akan tambah lagi satu breaker 80 A saya akan pasangkan balik pintu ni dan kita akan test untuk bahagian DC dan saya rasa saya nak test untuk uh, masak nasi dengan menggunakan periuk nasi 12 volt DC untuk kita test uh, soket cigarette lighter port ni. Pintu box ni saya dah pasangkan. Kemudian dekat dalam ni saya dah tambah lagi satu breaker 80 m Ini kabel dekat kita punya output dekat depan pintu ni. Masuk ke sini saya dah letak satu breaker 80 m dan dekat sini kita sambungkan terus kepada terminal ni terminal ni adalah sambungan kepada bateri ni adalah kabel ke belakang kabel ke bateri jadi kita cuba on kan kita on kan dulu voltmeter kita tengok voltage bateri voltage bateri sekarang dekat sini 13.4 volt kita cuba on kan solar charge controller kita cuba bandingkan voltage ni adakah sama Daripada luar pun kita boleh nampak voltage 13.4 dekat solar charge controller. Kita on kan pula USB output. Okey, dia dua hidup. Untuk USB type A. Okey, charging. Ada lagi satu type A juga. Pun sama charging. Kita test pula untuk USB type C. type C charging dan lagi satu type C pun charging so untuk USB tak ada masalah semua output berfungsi dengan baik untuk kita nak test secret letter port ni saya akan cuba untuk gunakan water heater 12 volt ni sebab untuk water heater ni gunakan secret letter port kita akan cuba untuk masak air dengan menggunakan heater ni Okay, hidup. Suhu air dah naik kepada 52 darjah Celsius dan untuk ni saya rasa kita tak perlu tunggu habiskan masak air ni dan kita boleh cuba kita punya rice cooker. Tapi rice cooker tu first time saya nak guna. Kalau kita terus masak nasi dia akan ada bau. Jadi saya akan cuba untuk masak air dulu dengan menggunakan rice cooker tu. Ini pun sama juga 12 volt dan untuk yang ni kita boleh gunakan 12 volt dan juga 24 volt. Dua-dua boleh guna. Ini saya cuma isikan dengan air saja sebab kita nak hilangkan dulu bau ni. Power socket di sebelah belakang. Dan nah, ini senanglah kalau nak buat bagi kempen ataupun dalam camper van ataupun nak masak nasi dalam kereta pun boleh tak ada masalah sebab dia gunakan 12 volt ataupun 24 volt kalau dalam lori Besar yang 24 volt pun tuan-tuan boleh guna juga. Okey, hidup. Dan untuk ni saya kena pilih mode um, fast cook. Kat sini ada pelbagai menu. Okey, kita start. Untuk water heater suai dah 72 darjah Celsius. Untuk rice cooker ni power rating 100 watt dan untuk water heater ni pun lebih kurang 100 watt juga. Dan untuk ni tak ada masalah sebab sambungan ni adalah berasingan. Jadi tadi masa kita buat sambungan dekat fuse box tadi, setiap circuit adapter port ni ada fuse 20A, 20A dan kabel yang kita guna pun kabel yang besar. Jadi tak ada masalah kalau kita running 4 peralatan elektrik sekalipun tak ada masalah. Untuk situasi dalam camper van ni, kalau kita gunakan lebih banyak peralatan elektrik yang menggunakan DC voltage, kita akan jimatkan penggunaan bateri sebab kalau untuk peralatan AC 230 volt, kita perlukan inverter dan inverter tu sendiri pun perlukan dia punya self consumption ataupun power yang lebih untuk convert ataupun untuk invert DC kepada AC jadi kalau kita gunakan semua peralatan DC lebih jimat dan bateri akan bertahan lebih lama jadi seboleh-bolehnya cuba dapatkan peralatan elektrik yang menggunakan 12 volt DC macam sekarang ni kita ada water heater, kita ada rice cooker dan sekarang ni untuk aircon pun dah ada aircon 12 volt DC ataupun 24 volt DC sama juga dengan peti ais, kita ada peti ais 12 volt dan juga 24 volt. Jadi adalah kita akan cuba pula dengan peti ais 12 volt DC, kita akan jalan serentak. Kita test sekali dengan peti ais ni. Ni peti ais 12 volt DC ataupun portable fridge. Kapasiti 40 liter, model CX40 daripada Apikool Berat peti ais ni lebih kurang dalam aa, 11 kilo, power rating 45 watt. Kita cuba hidupkan. Ini pun menggunakan cigarette lighter pot juga. Okey, fridge dah hidup. Kita setkan suhu. Untuk suhu ni boleh set sampai minus 16 darjah Celsius. Setakat ni nampak semuanya okey. Tak ada bau pelik-pelik, tak ada bunyi pelik-pelik dan tak ada bahagian yang panas. Semuanya okey. Ini dah kelebihan kalau kita gunakan fuse memberasingan. Setiap cigarette lighter pot ni ada 20 amp, 20 amp. Jadi kita tak akan berlaku masalah over current dan tak akan berlaku masalah overheat. Sebenarnya untuk camper van ataupun untuk camping ni tuan-tuan ada pilihan sama ada tuan-tuan nak gunakan peralatan menggunakan AC yang mana tuan-tuan perlukan inverter ataupun nak gunakan peralatan DC. Cuma kalau nak gunakan peralatan DC ni tuan-tuan kena lebih berhati-hati sebab DC ni high current low voltage berbanding dengan AC high voltage low current. Dan untuk DC ni size kabel memang lebih besar. Jadi kedua-duanya ada pro and con lah. Kalau high voltage, current lebih rendah, kabel lebih kecil. Kalau low voltage, high current dan kabel pun lebih besar. Jadi nampaknya sampai setakat ni saja untuk video kali ni. Jangan lupa like dan subscribe YouTube channel aku Malaysia. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.